Selamat datang di tim. Selamat datang. Halo. Halo. Ayo mulai. Ayo. Halo. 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 Kamu menyenangkan sekali. Dadah. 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 Kapu-kapu. Ah. Ayo pergi. Oliver, tunggu. Yeay. Superman. Superman. Oliver, kemana kamu pergi? Tunggu, Oliver. Tidak, jangan khawatir. Keren. Yeay. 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 Woohoo. Keren. Iya. Woohoo. Luar biasa. Wow. Super. Nyam nyam nyam. Enak-enak. Nyam nyam. Enak-enak. Cuci tanganmu dulu. Oke. Okay. Ayo, ayo. Selamat makan. Manis. Wow. Bagus. Yuha! Yeay! Pindai. Yeay! Super! Ayo pergi memancing. Sampai jumpa. Ayo. Ayo. Wah. Halo. Halo. Diana, hai.